Pagi ini berlangsung proses penamaan calon bagi pilihan raya kecil Parlimen Tanjung Piai di Dewan Jubli Intan Pontian Johor. Bagi mendapatkan perkembangan, di sana kita bersama dengan wartawan kami Anas Muhammad Noh. Keperkembangan luar negara. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad selamat tiba di Bangkok, Thailand bagi menghadiri sidang kemuncak ASEAN ke-35 yang bermula hari ini. Pesawat yang membawa beliau dan isteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali mendarat di Pangkalan Udara Tentera Diraja Thailand pukul 3.50 petang semalam waktu tempatan. Ketibaan beliau disambut Menteri Pendidikan Thailand Nathapol Tipsuan. Turut berada di lapangan terbang Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah dan Duta Malaysia ke Thailand Datuk Joji Samuel. Perdana Menteri dijadual melawat pameran komuniti ASEAN di pusat konvensyen dan pameran IMPACT sekaligus memberi sokongan kepada pempamer negara dalam mempromosi Tahun Melawat Malaysia 2020. Tun Dr. Mahathir kemudiannya dijadual menghadiri sesi dialog sidang kemuncak perniagaan dan pelaburan ASEAN 2019 ABIS Anjuran ASEAN Business and Advisory Council. Sesi pleno sidang kemuncak ASEAN ke-35 juga akan turut berlangsung dengan kesemua 10 pemimpin negara ASEAN akan membincangkan hala tuju ASEAN selain menyentuh isu-isu berkepentingan bersama.